Siti Nurmiti Sabadin, ibu kepada Darush Iqbal bin Ahmad. Cita-cita anak saya adalah yang menjadi pemain bola sepak yang berjaya. Terima kasih Lady kerana membantu memberi tenaga kepada anak saya untuk berjaya mencapai cita-citanya. Menjadi Safi Sali satu hari nanti. Mama, nanti mama beli susu dan seladi awi lagi tau. Nanti awi boleh jadi kuat. Macam? Macam sapi-sali.